Okay, untuk video seterusnya kita nak tunjukkan nak buka bonet ni tanpa kita guna spring yang kita beli tu. Kita guna spring yang ada ni. Jadi bila kita buka ke depan tu bonet auto terbuka lah kan. Okay, ini kedudukan spring yang asal. Okay, tengok kedudukan dia. Ada cangkuk belah sini. Cangkuk belah sini. Okey. Kita hanya perlu buat ialah kita terbalikkan. Okey. Ni sebelah kiri. Ni sebelah kanan. Sebelah kanan ada arrow. Okey, yang sebelah kanan ni kita terbalikkan je. Mana spring kita cangkuk nombor yang mula-mula ni, yang asal dekat sini, yang mula-mula ni, yang asal dia cangkuk daripada, yang asal dia cangkuk pada luar. Okay, kita ubahkan dia, terbalikkan, cangkuk pada dalam. Cangkuk pada dalam. Kita cangkuk daripada belah sini. Kalau yang asal, yang asal dia cangkuk kat situ, daripada dalam keluar, daripada yang kita ubah, daripada luar dia masuk ke dalam. Okey, kita tengok nanti. Okey, nampak tak? Kita buat sebelah je. Kalau buat dua belah nanti dia naik laju sangat. Okey, selamat mencuba.